Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, dengan kasih sayang Allah, maka sekali lagi kita dapat bertemu dalam siri tazkirah online yang selalu kita udarakan dalam channel ini. Terima kasih banyak-banyak kepada penonton-penonton yang setia menanti setiap tazkirah yang disampaikan dalam channel ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kita kesihatan, kelapangan hidup, terhindar daripada musibah, terhindar daripada malapetaka, bencana alam, terhindar daripada penyakit-penyakit yang berjangkit, terutama penyakit wabak di akhir zaman yang melanda seluruh dunia ketika ini, yaitu wabak COVID-19. Tak lupa juga kita ucapkan selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-moga apa yang akan kita sampaikan ini dengan izin Allah dapat memberi manfaat, terutamanya kepada diri saya sendiri dan juga kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang menonton rancangan ini. Alhamdulillah. Kita imbas kembali beberapa hari yang lepas kita telah kuliahkan di antara tanda-tanda besar kiamat yang 10 itu, yaitu yang pertama mengikut susunan sebahagian ulama mentafsir hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana seperti mana yang saya sebutkan sebelum ini, banyak hadis-hadis sahih yang diriwayatkan oleh ulama-ulama hadis yang muktabar, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara tanda kiamat yang pertama itu adalah terbitnya matahari daripada barat. Dan ada hadis Nabi yang lain mengatakan bahawa, hadis yang sahih juga mengatakan bahawa tanda kiamat yang pertama itu adalah keluarnya ad-dukhan ataupun asap kabut yang tebal yang meliputi seluruh permukaan bumi ini. Dan ada juga hadis lain mengatakan bahawa tanda kiamat yang pertama itu adalah keluarnya Dajjal yang merosakkan akidah kaum muslimin terutamanya. Jadi berdasarkan kepada hadis-hadis ini, semuanya hadis sahih dan semuanya benar-benar belaka, sebahagian ulama menyusun aturannya ataupun urutannya disesuaikan dengan hadis-hadis yang lain, setelah diijma' ulama semua, bahawa mereka sebahagian ulama menyusun bahawa di antara tanda kiamat yang pertama adalah keluarnya ad-dukhan, yaitu asap yang tebal, kabut yang tebal, debu yang tebal yang menutupi seluruh permukaan bumi ini. Ini disebut dalam Al-Quran yang panggil ad-dukhan, dalam surah ad-dukhan, dan juga dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah kita kuliahkan dalam tajuk yang sebelum ni. Tuan-tuan boleh melihat balik tazkirah saya sebelum ni. Kemudian kita telah ceritakan secara ringkas tentang tanda kiamat besar, tanda besar kiamat yang kedua, yaitu keluarnya Dajjal laknatullah
yang mana peranan Dajjal ini adalah merosakkan akidah umat Islam, kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberi istidraj, kekuasaan, ya, kesaktian Dajjal ini, yang mana Dajjal ini dapat menurunkan hujan, dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, dapat menghidupkan orang yang telah mati, dan lain-lain lagi. Dan ini pun telah saya bahaskan sedikit dalam tazkirah saya yang sebelum ini, tuan-tuan boleh rujuk. Kemudian selepas itu kita ceritakan tentang apakah itu selepas Dajjal, ialah Nabi Isa AS, iaitu Nabi Isa. Dalam semua hadis yang sahih atau hadis Muslim, Nabi Isa akan turun ketika orang muslimin ataupun kaum muslimin sedang menunaikan salat subuh berjemaah. Dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda, ketika Allah telah mengutus Al-Masih Isa ibnu Maryam, maka turunlah dia di Menara Putih di sebelah timur Damsyik dengan mengenakan 2 buah pakaian yang dicelup dengan warna za'faran, dan kedua telapak tangannya diletakkannya di sayap 2 malaikat. Apabila dia menundukkan kepala, maka menurunlah rambutnya, dan jika diangkatnya kelihatanlah landai seperti mutiara. Maka tidak ada orang kafir pun yang mencium napasnya, ya, kecuali pasti dia meninggal dunia, padahal napasnya itu sejauh mata memandang. Kemudian Nabi Isa AS mencari Dajjal dan membunuh Dajjal di tempat pembunuhan Dajjal itu yang kita telah kuliahkan dalam tazkirah yang lepas, iaitu di Babul Lut. Kemudian Nabi Isa datang pada suatu kaum yang telah dilindungi oleh Allah dari fitnah Dajjal. Lalu Nabi Isa AS mengusap wajah mereka dan memberitahu mereka tentang kedudukan mereka di surga. Selepas itu, selepas kita menceritakan tentang datangnya Nabi Isa AS, dan setelah dapat membunuh Dajjal, dan mulalah umat Islam ketika itu gembira kerana sudah hilang musuh yang utama yang dapat merosakkan akidah umat Islam, iaitu Dajjal laknatullah, ya, Dajjal laknatullah yang telah kita bahaskan sebelum ini. Kemudian belum sempat lagi Nabi Isa AS untuk berkenal-kenalan dengan seluruh kaum muslimin ketika itu, maka datang lagi ujian yang seterusnya, iaitu ujian yang lebih hebat daripada datangnya Dajjal, iaitu dengan kehadiran ataupun kedatangan tanda besar kiamat yang keempat, iaitu datangnya bangsa Ya'juj wa Ma'juj. Adapun Dajjal laknatullah, dia ini fungsinya adalah untuk merosakkan akidah umat Islam. Dengan Dajjal ini mengaku Tuhan dan menyebabkan ramai orang yang terpadaya, tertipu oleh Dajjal dan menganggap Dajjal ini Tuhan. Namun Ya'juj wa Ma'juj ini yang telah kita bahaskan sebelum ini adalah suatu bangsa, ya, yang berlaku ceritanya dalam Suratul Kahfi, ya, daripada ayat 83 hingga ayat 97 dan 96 itu menceritakan tentang Nabi Allah Zulkarnain bertemu dengan suatu golongan, yang mana satu golongan ini tidak memahami bahasa dan tidak dapat memberi paham bahasanya kepada Nabi Zulkarnain, yang mana dia berkata, wahai Zulkarnain, sesungguhnya Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardh. Sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj itu adalah dapat
membinasakan dunia ini, ataupun Ya'juj dan Ma'juj itu kerjanya adalah merosakkan, ya, memusnahkan dunia ini, merosakkan dan membuat kerosakan di atas muka bumi ini. Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard. Maka dia meminta kepada Zulkarnain, meminta supaya dibuatkan satu benteng atau tembok yang kukuh, yang kuat, untuk supaya Ya'juj dan Ma'juj ini tidak dapat menyerang mereka dan mengganggu mereka. Maka sebab itulah Zulkarnain berkata kepada orang itu, boleh, walaupun orang itu memberi upah kepada Zulkarnain, tapi Zulkarnain tidak mahu, kerana kata Zulkarnain, yang sebahagian ulama mengatakan nabi, dan kita mengambillah, dan saya pun berpendapat sedemikian, bahawa dia adalah sebahagian daripada nabi-nabi yang Allah lahirkan ke atas muka bumi ini. Kata Nabi Allah Zulkarnain, sesungguhnya anugerah Allah padaku lebih hebat dan lebih baik daripada upah yang kamu nak berikan. Maka Nabi Zulkarnain tidak meminta upah, tetapi dia memohon kepada orang itu untuk membantunya membuat tembok yang tinggi. Tembok itu terletak di antara dua gunung, dan di tengah-tengah itu dibuatkan satu dinding ataupun tembok untuk menghalang daripada kedatangan Ya'juj wa Ma'juj. Atuni Zubar al-Hadid, kata Nabi Zulkarnain kepada orang itu, bantulah aku dan bawalah kepadaku besi yang telah dicairkan untuk dituangkan. Subhanallah, ya. Kemudian tembaga yang telah dicairkan dan dituangkan, dicampur adukkan di antara logam besi dan tembaga, maka menghasilkan dinding ataupun tembok yang kuat, yang kukuh, yang tak dapat ditembusi oleh makhluk ataupun bangsa yang dikatakan Ya'juj wa Ma'juj itu. Disebut dalam riwayat yang lain bahawa bangsa Ya'juj dan Ma'juj itu matanya sipit. Matanya sipit dan mukanya berbentuk bulat. Apakah bangsa itu? Bangsa Ya'juj wa Ma'juj ini adalah keturunan Adam. Bermakna Ya'juj wa Ma'juj ini adalah bangsa manusia, bukan jin, bukan makhluk halus, bukan syaitan, dan bukan haiwan ataupun binatang, tetapi daripada manusia. Yang mana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup, Rasulullah pernah berkata bahawa celakalah bangsa Arab kerana lubang Ya'juj dan Ma'juj telah terbuka sebesar ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunjukkan di antara ibu jari dengan telunjuk ni sebesar ini. Bermakna itu di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Ya. Sekarang Nabi Muhammad telah meninggalkan kita selama 1442 tahun yang lalu. Jadi Nabi Muhammad SAW telah meninggalkan kita selama 1442 tahun yang lalu. Itu lamanya. Nabi Muhammad telah menunjukkan bahawa lubang ataupun dinding itu telah ditebuk oleh Ya'juj dan Ma'juj sebesar ini. Dan begitulah seterusnya, Ya'juj dan Ma'juj akan melubangkan ataupun akan mengorek dinding itu hinggalah satu masa nanti ditakdirkan oleh Allah SWT, Ya'juj dan Ma'juj akan dapat menembusi dinding itu. Kerana diceritakan oleh Nabi dalam hadis-hadisnya bahawa Ya'juj dan Ma'juj ini setiap hari mereka mengorek lubang itu. Mengorek lubang itu. Bila mereka mengorek lubang itu, sampai menjelang malam mereka telah keletihan dan berlubanglah sedikit dinding itu. Tetapi kata ketua Ya'juj dan Ma'juj ini, besok sahaja kita sambung kerana telah malam dan keletihan. Bila mereka datang besok, dengan izin Allah, dinding itu bercantum kembali. Tetapi di zaman Nabi Muhammad SAW, ketika Nabi Muhammad terjaga daripada tidur, Nabi Muhammad bermimpi di rumah salah satu istrinya, dan kata Nabi Muhammad, celakalah kepada bangsa Arab kerana lubang Ya'juj dan Ma'juj telah besar seperti ini. Nabi Muhammad SAW menunjukkan di antara ibu jari dan jari telunjuknya. Jadi kisah Ya'juj dan Ma'juj ini pun telah saya ceritakan dalam kuliah-kuliah saya yang lepas. Jadi tuan-tuan sila rujuk kuliah itu. Apa yang saya nak ceritakan pada kali ini adalah tentang tanda besar kiamat yang kelima.
yaitu terbitnya matahari dari barat. Tuan-tuan, memang ada hadis Nabi Muhammad SAW yang sahih mengatakan bahawa tanda kiamat yang pertama adalah terbitnya matahari dari barat. Tetapi seperti mana yang saya sebut di awal tadi, ulama tafsir telah menyusun urutan itu kerana di antara hadis-hadis Nabi itu tidak tersusun urutannya. Maka ulama menyusun berdasarkan kajian mereka, ya. Kerana ulama-ulama kita ni adalah di antara ulama-ulama tafsir yang hebat dan mereka berkajian mengikut susunan yang sesuai dengan apa yang berlaku di akhir zaman. Contoh, kalau kita katakan matahari terbit dari barat, sedangkan matahari terbit dari barat ketika itu pintu taubat sudah ditutup. Jadi kalaulah matahari itu tanda pertama kiamat yang besar, terbit dari barat, bagaimana pula apabila Nabi Isa AS datang? Sedangkan Nabi Isa AS ini dikatakan ramai orang-orang Yahudi yang insaf, yang bertaubat masuk agama Islam di tangan Nabi Isa AS. Sedangkan ketika itu pintu taubat sudah ditutup. Jadi bagaimana? Sebab itu ulama mengatakan bahawa terbitnya matahari ini adalah adalah tanda besar kiamat yang kelima. Ya. Jadi hari ini insya-Allah dengan izin Allah, ya, maka kita akan bincangkan sedikit atas yang diizinkan oleh Allah SWT kepada saya dengan izin Allah, di atas kemampuan saya, ya, setakat yang semampu, ya. Mudah-mudahan Allah beri saya petunjuk dan hidayah untuk kita dapat manfaat bersama, yaitu tentang terbitnya matahari daripada barat. Dan kisah terbit matahari daripada barat ini, tuan-tuan para penonton sekalian, adalah cerita yang benar, bukan rekaan, bukan rekayasa, bukan cerita dongeng, bukan dibuat-buat, tetapi dalilnya ada dalam Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah, kita buka nanti surah Al-An'am, ya. Ini di antara dalil dalam Al-Quran, sebenarnya banyak lagi, yaitu dalam surah Al-An'am ini ayat 158 ini Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuhum lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imanihim khaira. Sadaqallahul azim. Maksudnya, pada hari datangnya sebahagian tanda-tanda Rabbmu, yaitu Tuhanmu, tidak berguna lagi iman seseorang yang belum beriman sebelum itu, atau yang belum berusaha berbuat kebaikan dengannya, dengan imannya itu. Maksudnya adalah ketika matahari terbit, kata ulama, tafsir ulama ialah ketika matahari terbit dari barat, maka tidak berguna lagi taubat ataupun sebarang amalan ketika itu. Kerana mengikut kata ulama yang lain, kata para ulama muktabar yang lain, ketika itu juga bila matahari terbit dari barat, maka ketika itu juga tulisan-tulisan dalam Al-Quran akan hilang. Ya, akan hilang. Subhanallah, akan hilang. Kerana apa? Kerana tidak berguna lagi taubat ketika itu. Kita baca pula dalil daripada hadis Nabi Muhammad SAW. لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من المغرب فإذا طلعت فراها الناس آمنوا أجمعون فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانهم لم تكن أمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Maksudnya, tidak akan terjadi kiamat sehingga matahari terbit dari sebelah barat. Jika ia telah terbit, lalu manusia menyaksikannya, maka semua orang akan beriman saat itu. Tetapi ketika itu, tidaklah bermanfaat bagi iman seseorang yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kemudian ada satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah taala daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi kiamat, la taqumus saah,
Ya, tidak akan terjadi kiamat hingga ada kelompok yang saling berperang. Kemudian seterusnya hadis itu ya, terus panjang, kita ambil yang bab matahari. Sambungan hadis itu, hingga matahari terbit dari barat. Lalu jika ia telah terbit, maka semua orang akan beriman. Ya, semua orang akan beriman. Ketika itu tidaklah bermanfaat lagi iman seseorang yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya itu. Artinya tidak berguna lagi orang yang beriman selepas terbit matahari dan orang yang beramal soleh selepas terbit matahari. Kerana ketika itu, ketika mereka melihat matahari terbit dari barat, maka ketika itu amanu ajma'un dalam hadis ini. Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Amanu ajma'un, semua orang beriman kerana melihat satu fenomena yang terbalik, matahari terbit daripada arah barat. Kebiasaannya tuan-tuan sekalian, matahari terbit daripada arah timur, tetapi kali ini matahari terbit daripada arah barat. Sebelum matahari terbit daripada barat ini, maka ada hadis yang lain mengatakan matahari ini akan hilang selama 3 hari 3 malam. Maka orang-orang yang biasa bangun malam menunaikan ibadah salat tahajud umpamanya, merasa heran kerana selepas mereka menunaikan salat tahajud, kebiasaannya masuk subuh, dan selepas mereka menunaikan salat subuh, kebiasaannya akan terbit matahari. Tetapi mereka heran selepas mereka sembahyang subuh dan azan berkumandang, tetapi hari masih gelap. Subhanallah. Ya. Hinggalah malam yang kedua pun sama. Bahkan ketika malam yang pertama tadi itu, iaitu menjelang subuh, ketika Bilal menunaikan azan di masjid, maka berkatalah imam. Ini disebut dalam kitab ya. Berkatalah imam, wahai Bilal, kamu tadi telah terlalu awal azan, sedangkan subuh belum masuk, sebab belum ada tanda-tanda terbit fajar. Ya, belum ada tanda-tanda masuk waktu subuh. Maka Bilal itu pun azan semula, dan selepas itu mereka pun menunaikan solat subuh bersama. Tetapi sama juga keadaannya, suasana masih gelap. Hinggalah di malam yang kedua, orang-orang yang faham, yang beriman, yang ada belajar ilmu tentang hadis-hadis akhir zaman ini, tanda-tanda kiamat besar ini, mereka pun keluar ya, dengan membawa obor-obor api. Keluar dan masing-masing berpakat bertanya-tanya apakah akan berlaku. Ya. Hinggalah malam yang ketiga dan besoknya, pagi-pagi matahari telah terbit dari arah barat. Maka ketika itu adalah orang yang bila melihat matahari terbit barat, membawa harta mereka, membawa uang mereka, duit mereka dan sebagainya untuk disedekahkan kepada orang-orang yang ada ketika itu. Tetapi ada orang berkata, wahai saudara, wahai saudari, kalaulah andai katalah semalam kamu menghadiahkan kepada aku apa yang kamu nak hadiahkan ini, adalah lebih baik daripada hari ini. Kerana hari itu bila terbit matahari dari barat, maka pintu taubat telah tertutup dan semua amal ibadah telah tertutup. Subhanallah. Kemudian kita terus membaca hadis lagi ya. Sebab itu kata Nabi Muhammad SAW dalam satu hadis yang lain, kata Nabi, badiru bil a'mal, badiru bil a'mal, tulu'is syamsi min maghribiha, badiru bil a'mal sittah, tulu'is syamsi min maghribiha. Kata Nabi, bersegeralah kalian beramal sebelum datangnya 6 perkara. Salah satu itu adalah terbitnya matahari dari arah barat. Bagi orang-orang yang tidak mempelajari tentang tanda-tanda besar kiamat,
terutama orang-orang yang langsung tidak mengetahui akan ini, mereka berkata ini adalah fenomena alam. Tetapi disebut dalam hadis Nabi, semua manusia ketika itu melihat keadaan yang luar biasa itu terus beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sudah terlambat, ya. Kemudian diriwayatkan lagi oleh Abu Dzar radhiyallahu an bahwasanya Nabi, suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang maksudnya saya bacakan terus maknanya, matanya panjang. Tahukah kalian ke mana perginya matahari saat itu? Yang saya sebut tadi, matahari menghilang, ya. Menghilang selama 3 hari. Jadi Nabi kata kepada para sahabat, tahukah kalian ke mana perginya matahari saat itu? Maka para sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Maka Nabi bersabda, sesungguhnya matahari ini berjalan hingga sampai ke tempat menetapnya di bawah arasy. Lalu dia tersungkur sujud dan sentiasa demikian hingga dikatakan kepadanya, bangunlah, kembalilah ke tempatmu pertama kali kamu datang. Kemudian dia kembali datang di waktu pagi dan terbit dari tempat terbitnya. Kemudian dia berjalan hingga sampai ke tempat menetapnya di bawah arasy. Lalu dia tersungkur sujud dan sentiasa demikian hingga dikatakan kepadanya, bangunlah, kembalilah ke tempat pertama kali kamu datang. Kemudian dia kembali datang waktu pagi dan terbit dari tempat terbitnya. Kemudian dia berjalan lagi sementara manusia tidak mengingkarinya sedikit pun, sementara manusia tidak mengetahuinya sedikit pun, hingga dia kembali ke tempat menetapnya di bawah arasy, hingga dikatakan kepadanya, bangunlah, terbitlah dari tempatmu terbenam. Kemudian dia kembali datang di waktu pagi dan terbit dari tempatnya terbenam. Selanjutnya Rasulullah SAW bersabda, apakah kalian tahu bila itu terjadi? Kata Nabi kepada para sahabat, apakah kalian tahu bilakah itu terjadi? Hal itu terjadi ketika tidak bermanfaat lagi iman seseorang yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan, beramal ibadah dan mengusahakan kebaikan untuk iman di masa itu. Ya, ini disebut dalam hadis. Kemudian, ya, tuan-tuan, ulama-ulama yang paham tentang tanda-tanda alamatus sa'ah ini bimbang, ya. Setiap pagi mereka bangun, mereka akan melihat matahari. Adakah matahari itu terbit, masih terbit dari arah timur ataupun sudah terbit dari arah barat? Kerana seperti mana yang saya sebut tadi, ketika matahari, ya, ketika matahari terbit daripada barat, ketika sebelum matahari, ya, sebelum matahari terbit dari barat, seluruh bumi ini akan gelap. Sebelum matahari terbit dari arah barat, seluruh bumi ini akan gelap gelita. Coba kita bayangkan, seluruh bumi ini akan gelap gelita, tidak ada matahari langsung. Kebiasaannya bumi ini bulat dan separuh bumi terang, separuh bumi gelap. Yang terang itu sebab ada matahari, yang gelap itu sebab tidak kena matahari. Tapi ini seluruh permukaan bumi gelap gelita, gelap gelita. Bayangkan tuan-tuan, setiap pagi biasanya kita bangun, kalau tidak samalah di antara Semenanjung dan negeri Sabah, ya, tidak sama masuk subuhnya. Kalau di Semenanjung subuh lebih kurang 5.30, kalau di Sabah subuh lebih kurang 4.30. Maka setiap 4.30 atau 5.30 pagi kita sama-sama melaksanakan salat fardu subuh sebelum pergi ke tempat kerja. Tapi yang herannya, sehingga selesai sembahyang subuh, ya, dan beberapa jam kemudian suasana masih dalam keadaan gelap. Suasana masih dalam keadaan gelap gelita. Ini menyebabkan manusia ketika itu merasa bimbang, takut dan bertanya-tanya tentang apakah fenomena ini. Disebabkan suasana itu amat pelik dan tidak pernah berlaku, pasti manusia mula panik dan pasti manusia akan jadi kecoh, ya.
Kalaulah dikatakan waktu itu masih ada rancangan TV, satelit, maka akan diumumkan di sana sini tentang fenomena alam ini. Tapi ada sebahagian ulama mentafsirkan bahawa ketika itu sudah tidak ada lagi kecanggihan teknologi seperti satelit, televisyen, handphone dan sebagainya, kerana telah dirosakkan oleh datangnya dukhan sebelum itu. Bahkan Nabi pernah bersabda bahawa ketika berlakunya itu, kamu akan berperang seperti mana aku berperang. Maknanya Nabi Muhammad SAW ketika itu berperang menggunakan pedang dan tombak dan kenderaan kuda. Maka ketika itu manusia akan kembali ke zaman seperti zaman Rasulullah, berperang menggunakan dan berlawan one by one, satu-satu, berhadap-hadapan, secara berhadap-hadapan. Peperangan sekarang tidak berhadap-hadapan, dari satu negeri ke satu negeri melancarkan senjata seperti roket ataupun seperti Scud, ya, perlu berpandu ke negeri lain. Tetapi di zaman itu kembali seperti di zaman Nabi Muhammad SAW, yaitu berperang hanya menggunakan senjata, ya, pedang dan tombak, serta juga menggunakan kenderaan kuda ketika itu. Jadi sebagian ulama mengatakan ketika itu teknologi sudah tidak ada. Sebab itu manusia tidak mengetahui, ya, masuk subuh dan selepas subuh apa akan terjadi. Sebab waktu itu dikatakan teknologi jam pun hilang. Subhanallah tuan-tuan, apa akan terjadi? Dan pasti akan terjadi. Kalaulah ditakdirkan kita Allah Subhanahu Taala panjang umur, mungkin kita akan menempuhnya. Ya, kalau ditakdirkan Allah Subhanahu Taala. Kalau kita tidak dapat menempuhnya, kalau kita ditakdirkan tidak dapat menempuhnya, kemungkinan anak cucu kita akan menempuhnya. Jadi terdapat dalam satu riwayat, suasana gelap itu selama 2 hari dan ada yang mengatakan 3 hari. Tapi kita katakan tadi 3 hari. Seandainya gelap itu berlaku selama 3 hari, bermakna pada hari keempat matahari tidak lagi muncul dari sebelah timur seperti biasa. Sebaliknya matahari akan terbit daripada sebelah barat. Ketika seluruh penduduk bumi menyaksikan tanda besar kiamat itu, mereka mula beriman kepada Allah. Bagaimanapun Allah sudah menutup pintu taubat serapat-rapatnya. Pada waktu itu tidak berguna lagi taubat nasuhah. Tidak berguna lagi segala amal ibadah yang hendak dipersembahkan kepada Allah. Bagi yang ditakdirkan masih hidup, mereka akan meneruskan kehidupan mengikut waktu yang Allah tetapkan mereka hidup. Seandainya panjang usia yang berbaki itu, seseorang itu bersungguh-sungguh melakukan ibadat, namun Allah tetap tidak akan menerima ibadatnya selepas matahari terbit dari barat. Manakala bagi orang yang telah beriman, mereka akan hidup dalam keadaan beriman sehinggalah akhir hayat. Ketika itu baru manusia menyadari nikmat yang Allah kurniakan waktu malam. Pada hari ini ramai manusia mengubah cara hidup mereka dengan tidur waktu siang, manakala malam mereka berjaga untuk melakukan perkara-perkara yang sia-sia saja. Kalaulah digunakan malam itu untuk bangun malam beribadah, alangkah baiknya. Kemudian Rasulullah menyatakan, apabila munculnya tanda-tanda kiamat yang pertama, maka akan berurutan, ya, dan munculnya tanda kiamat kedua, ketiga, keempat dan seterusnya, ibarat butir-butir mutiara, ya, yang diikat kemudian digunting seperti tasbih lah. Tuan-tuan nampak tasbih, digunting kepala tasbih itu, maka biji-biji itu akan berjatuhan, ya, secara ikut urutan. Yang pertama turun dulu, yang kedua, ketiga dan seterusnya. Begitulah. Bila berlaku tanda kiamat yang pertama, maka akan menyusullah tanda kiamat yang kedua, ketiga, keempat, kelima dan seterusnya. Subhanallah. Sebab itu Rasulullah bersabda dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad mengatakan, tanda-tanda kiamat seperti mutiara yang tersusun pada seutas benang. Jika benang itu dipotong, maka sebahagiannya akan mengikuti sebahagian yang lain. Ya, sebahagiannya akan mengikuti sebahagian yang lain, ikut urutan, jatuh satu persatu. Subhanallah. Sebab itu tuan-tuan, badirul bil a'mal, ya,
banyakkan amal sebelum datang dua perkara ini. Dalam hadis riwayat yang lain, iaitu sebelum matahari terbit dari barat dan sebelum nyawa kita sampai ke kerongkongan ini. Ya, matahari terbit dari barat adalah tanda besar kiamat. Sama ada kita sampai atau tidak, wallahu alam. Tetapi yang pastinya semua kita akan melalui, iaitu ketika nyawa kita, roh kita ditarik sampai ke kerongkongan ini, baru kita nak bertaubat, maka ketika itu pintu taubat sudah tertutup. Sepertilah cerita Fir'aun yang lemas di lautan yang terbelah, ya, akibat dipukul oleh Nabi Musa dengan tongkatnya, maka lautan itu terbelah dan Nabi Musa dan umatnya melaluinya, tetapi Fir'aun mengejarnya dari belakang. Bila Fir'aun mengejarnya dari belakang sampai di tengah-tengah itu, maka Allah cantumkan balik lautan itu, maka lemaslah Fir'aun dengan orang-orangnya, hingga ketika nyawa dan roh Fir'aun, nyawa atau roh Fir'aun sampai ke kerongkongan ini, barulah dia beriman dengan Tuhan Nabi Musa. Fir'aun berkata, aku beriman dengan Tuhan Nabi Musa. Tapi ketika itu tuan-tuan sudah terlambat, pintu taubat sudah tertutup selama-lamanya. Maka rugilah Fir'aun dan orang-orang kafir yang menentang Nabi Musa AS ketika itu. Begitulah keadaan ketika roh kita ditarik oleh malaikatul maut sampai ke gargara ini, dekat kerongkong ini, baru kita insaf, baru kita bertaubat, maka ketika itu pintu taubat sudah tertutup. Maka badirul bil amal, ya, banyakkanlah amal sebelum terlambat. Maka ketika itu, ya, ketika matahari terbit dari barat, ya, kata ulama sebahagian mengatakan terbit sama matahari barat pada waktu pagi, maka keluarlah satu jenis binatang yang pelik, satu jenis binatang yang ganjil, satu jenis binatang yang tak pernah manusia melihat di atas muka bumi ini sebelumnya. Itu munculnya binatang berkaki empat yang dipanggil Dabatu bil Ard, ya, seekor binatang berkaki empat yang mendatangi setiap manusia, ya, mendatangi setiap manusia. Ini Allah berkata dalam Al-Quran dalam surah An-Naml ayat 82. Allah berfirman yang maksudnya, dan apabila sampai masa berlakunya hukuman atas manusia, kami keluarkan untuk mereka sejenis binatang dari bumi yang akan menyatakan kepada mereka bahawa manusia tidak meyakini ayat-ayat keterangan dan pengajaran kami. Maka binatang itu akan berjumpa dan bercakap dengan Nabi Musa menggunakan bahasa yang kita pahami. Ia turut membawa dua alat, iaitu tongkat Nabi Musa AS dan cincin Nabi Sulaiman AS. Ya. Maka apabila dia mendatangi seseorang, Allah ilhamkan padanya untuk keluarkan salah satu daripada alat itu. Apabila ia keluarkan tongkat Nabi Musa, maka wajah orang yang menerimanya akan bercahaya, dan manusia yang lain mula memanggilnya dengan gelaran mukmin. Sebaliknya, jika binatang itu menyerahkan cincin Nabi Sulaiman, maka wajah orang yang menerima cincin itu bertukar hitam. Namanya tidak lagi diseru ataupun namanya tidak lagi disebut, melainkan orang itu akan dipanggil dengan gelaran kafir. Kata sebagian ulama, ya, cincin Nabi Sulaiman itu akan disapukan ke wajah orang itu, maka wajah orang itu akan bertukar menjadi hitam, dan tongkat Nabi Sulaiman itu akan disapu di hidung orang itu, maka hidung orang itu, muka orang itu akan bercahaya, dan orang itu adalah orang yang muslim. Jadi gelaran perkataan ataupun panggilan ketika itu adalah di antara muslim dan kafir. Muslim dan kafir, kafir dan muslim. Kerana ketika itu manusia sudah pasrah kerana pintu taubat sudah tertutup. Pintu taubat sudah tertutup. Jadi manusia dalam keadaan berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala, pasrah. Ya, ibarat macam tak tahu nak buat apa lagi, kerana pintu taubat sudah tertutup, terlambat, dah tak boleh masuk Islam, ya, terlambat, ya, mereka pasrah. Sebab itu ketika itu datanglah binatang yang berkaki empat yang dipanggil Dabatul Ard, ya, menemu mereka, maka akan menyapu mereka dengan cincin Nabi Sulaiman. Maka orang-orang kafir akan dikenakan dengan cincin itu, disapu di wajah mereka, dan muka mereka akan bertukar wajah menjadi hitam. Maka nyata mereka kafir, dan orang Islam yang beriman, mukmin yang beriman ketika itu akan disapukan dengan tongkat
Nabi Musa alaihissalam, maka wajah mereka akan jadi putih bercahaya. Maka tahulah orang, dapat membezakanlah manusia ketika itu mana satu yang kafir dan mana satu yang muslim. Subhanallah tuan-tuan. Moga-moga kita termasuk dalam golongan, kalau ditakdirkan kita panjang umur, moga-moga kita termasuk dalam golongan orang yang mendapat sapuan tongkat Nabi Musa alaihissalam, kerana itu adalah orang yang mukmin. Dan dijauhkan kita daripada cincin Nabi Sulaiman, kerana itu adalah orang kafir. InsyaAllah tuan-tuan, cerita tentang Dabbatul Ar ini akan kita lanjutkan ya secara lebih dalam sedikit dalam tazkirah kita yang akan datang. Saya rasa cukup sampai di sini tentang ringkasan ataupun huraian yang sedikit sahaja tentang terbitnya matahari dari barat. Moga-moga ia dapat manfaat kita bersama, memberi keinsapan kepada kita supaya kita beramal ibadah sebelum terlambat, sebelum matahari terbit dari barat ya. InsyaAllah tuan-tuan. Hanya setakat itu yang termampu saya sampaikan dengan izin Allah. Ambillah kebenarannya. Yang benar itu semestinya datang kepada Allah SWT. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Ampun dan maaf saya memohon pada tuan-tuan. Wabihi wallahu alam. Wa astaghfirullahil azim li walakum. Lisairul muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.